Semua kita di sini ada satu TV 4K LG 55UJ630T ya. Okey, yang ni dia punya remark skrin dia ada masalah. Kita dah cuba buat tapi tak berjaya. 14/12 2023. Sini ada 14/12. Okey, ini untuk 55 inci ya. Okey, ini dia punya mainboard dia. Mainboard dia ada 2 LVDS. Okey, 2 LVDS tanpa tikun model ni tak ada tikun ini dia punya screen code screen code. Okey, di sini kita nak tengok dia punya gambar ada. Gambar ada, kita cuba buat tapi tak berjaya. Dia memang gambar dia bergaris teruk di sini ya. Okey. Saya cuba tekan play untuk YouTube Okey, saya cuba tekan play untuk YouTube. Okey, ini YouTube ni Forget what they say. Focus on actions. Don't follow distractions. Don't waste your time. Don't waste a day. Forget the other options and stick to plan A. Okey, TV memang boleh, tak ada masalah. Cuma skrin dia tak apa cantik. Kita dah cuba tapi tak berjaya. Yang ni kita perlahan kita bagi perlahan. Okey, itu saja. Assalamualaikum semua.